Okay guys, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Minta maaf lah kalau ada angin kuat sebab tak tahu letak mic ni dekat mana. But yeah, but it's okay, aku akan cakap kuat sikit apa semua. So yeah, assalamualaikum semua dan selamat pagi. So ni kali pertama Bilal buat motor vlog. So as a rider, Bilal sekarang dah jadi rider Lalamove. Just do the part time. So hari ni hari Sabtu. Biasa hari Sabtu ni order dia kurang sikit lah, but still ada. But we'll see. Sekarang dah pukul 9.30 pagi. Pagi dia mungkin akan kurang sikit. Maybe dalam hari sikit mungkin ada lah, but it's okay lah. Kita akan keluar dari tempat ni. Biasanya itulah dia. So ni kali pertama minta maaf kalau ada sedikit apa tu, bising ke cacat celah ke video ni, bila minta maaf lah. Alright, so hari ni kita akan tunggu order yang pertama di pagi hari. Semoga dimudahkan rezeki, dimudahkan segala urusan kan semua. So korang pun sama juga, semoga dimudahkan rezeki, dimudahkan segala urusan korang semua. So ya, insyaAllah, mudah-mudahan. So ya, yeah, tanpa masa, let's go. Okay, kita pergi satu port jap, nak tengok order apa ada ke, ada kat sini ke apa, ada benda baru. Susah, kena berhenti tu. Kalau tak susah nak order macam tu kan. Kita tengok berhenti kejap. Nak tengok order, kalau ada paling dekat UG Taman Kindaran. Entah ke mana ni? Taman Kiara, Taman Kedang Lama. Ah, okey, boleh lah. Yang ni RM5 kita ambil. Dia order, tak ada order lah. Dia kata urgent kan. So, that's mean dia nak beritahu agensi lah. So, alhamdulillah, kita ada order yang pertama. Okey. Kita waktu ni macam mana nak call sebab dah lah bising tempat ni. So, tak apa. Dia dah hilang hari tu. Saya on the way. Okay. Alright, so kita dah bagi tahu customer. Tapi tak apalah sebab dia tak ada cancel lagi kan. So that's mean okay lah. Okay, so let's go. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, kita ada order my friend. 1.7 km, dekat je. Okay, cantik. Alhamdulillah. Okay, kita dah sampai. Alamak, ada sampah. So, ada sampah. Alamak, kita nak sampai kejap, tengok dulu macam lain clear. Sebab dia kata emergency, let's go on. Barang apa? Itu barang kecil tu apa? Sebab tak ada tulis box lah. Tak ada tulis box, maksudnya barang tu barang tu kecil lah. Apa benda ni? TV auto. Oh ni dia. Lalamove New Pro Taman Akadah Lama. Sir Allen SS. SS Allen. Wajib menjelak kafir tak? Ha? Wajib menjelak kafir tak? Abra? Enak sikit je. Ini saja. Okay, thank you. Ini minyak kita tak luar. Tak ada berat. Kita tak tahu berat sangat. So let's go, kita dah ambil barang customer. Okay. Macam mana ni? Tak, ni ikat ni supaya dia tak boleh gerak sangat lah. Ni tak ada apa sangat pun. Ni tak makanan ni, tapi tak apa. Ini dia tak bergerak. Kita akan bergerak. Ya. Yeah. Okey, kita akan pergi ke alamat ni. Sekarang ni 29 km je. Okey. Dekat je. Tak jauh. Tempat tadi eh. Kita pasang balik je. Eh, cinca. Let's go. Sini. Ui, oh, sebaik. Dia punya wave ni pun 50 lah, nombor 50, 36 lah sini ikut 37, 38 40 dalam tu 8 8
mana nombor tu. Ish, sampai dalam sini lah. Sampai ke dalam lah. Eh, gila lah. Ni ke? Saya buat GPS lah. Aha. Saya buat GPS semua pergi sana. Oh, iyalah. Dia suruh saya tengok. Bukan awak saja. Semua. Dia suruh saya tanya tempat pintu merah. Tuh, saya nampak. Saya nampak mesti sama. Tak apa-apa. Sebab saya kau tanya dekat mana kan? Yang boleh sampai sini pernah, itu yang dia pernah mari. Oh, pernah mari, tak apalah. Okey lah. Mesti tak boleh tentang ya. Okey lah, tak apalah. Ini cokol ya, saya tahu. Okey, okey. So, nanti kalau next time nampak alamat tu, tahu lah dekat mana. Okey, okey. Okey, eh? Thank you. Eh? Later. Pick up barang order yang kedua hari ini. Okay, let's go. Right, sampai. Kita dah sampai. Yeet. Dia ada dua kedai. Yang ni. Okay. Phone ni dia rotate-rotate eh. Nak rotate-rotate. Lalamove. Lala. Okay. Minutes later. Okay. Thank you. All right. Okay. What order? Let's go. Okay. Full tu. Tu barang biasanya letak luar boleh, tak dalam boleh sebab dia tak ada tunjuk beg. So, mana tak kisahlah kan. Tak ada masalah. Tak beg di sini. Lagi selamat. Supaya dia tak gerak apa semua ni. So, barang-barang ni. So, jom. Let's go. Okay. Selamat. Pantaran. Right. Itulah rumah him. Alamak, asap dia terbalik. Oh, tak boleh, tak boleh. Sekejap eh. Kita kena off yang rotation ni. Selalu rotate-rotate. Kalau rotation dia tak ada. Ni balik. Okay. Kita gerak. Let's go. Okay, dah nak sampai. Signal tak tahu fungsi. Aduh, sakit tangan ni kalau nak. Okay, right, dah sampai. Tada. Ding. Aduh, ya Allah. Ya Allah. Kena ambil gambar. Hey. Sah kena. Okey. Hai. Lalamove. Confirm order, alright, dah settle. Confirm bill, the claim credit. Yeay, alhamdulillah, so kita tak bingung bintang dia. Cuma kita dah share reasonable. Okay, let's go. Alhamdulillah. Settle job yang kedua. Mari kita mencari job yang ketiga. Let's go. Many hours later. Okay. Alhamdulillah. Dapat job yang ketiga. Tadi singgah Vivo Center je tadi. Dan kan dah pukul 3 dah. Baru job ketiga, alhamdulillah. Job ni, job, bukan job, orang panggil job. Job jauh agak lah. Habis hantar banyak-banyak tempat. So, ada 3 tempat kita akan hantar. So, ya. Yeah. Alhamdulillah. Dapat juga hari ni, dapat job besar sikit. So, ya. Yeah. Let's go. Okay, let's go. Terik. Allah Akbar. Akan mengalami berat. Dia pasal buat double stand tu. Yep. Okay. Let's go.
ni nombor satu eh. Dia kata ni nombor satu. Okay. Lalamove. Sekejap eh, saya nak ambil gambar. Okay. Later. Kita dah sampai destinasi yang kedua. Ada yang ketiga. Oh, kita sini boleh ke U-turn? Kok jual U-turn? Tak boleh U-turn. Hello? My signal. Oh my god. Ayo ke demi. Okay, langgler. Let's go. Duit. Nombor 2. Okay. Ini nombor 2. Okay, betul. So last kali nombor 3. Okay. Kita tengok siapa dia. Lalamove. Back. Sekejap saya nak ambil gambar eh. Okay, that's all. Thank you eh. Okay, settle untuk Hong Li. Confirm delivery betul kan? Salah pula kan? Confirm delivery. Okay, proceed to next draw off point. There you go. Ya, mak boleh gerak pula. Okay, boleh. Okay, you car care. Alright, kita pergi sana berapa kilometer ni? Alright, kurang 6.6 kilometer. There you go. Okay, make sure. Okay, nombor 3 punya you car care punya ni. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alright, let's go. Kita proceed yang ketiga. Cuma. Kita menanggut kan dia, kena respect kan dia. Aku tak nak kenal dia siapa. Allah sianya. Ish. Dia buat dia kali pula. Aduh. Okay, dorang. Tak ada orang. Syam. Dia tak ada orang kan. Aku main lalu masuk ke selamba. Selamba guys. Hidup kena. Masa lamba. Right, next destination. Destinasi yang terakhir. Order yang ketiga. Mari kita menuju ke Jayaan. Let's go. Later. Right. Okay. Dah lama move eh? Ini. Sekejap eh. Okay. Sekejap eh, saya nak ambil gambar dulu sekejap. Sekejap eh. Okay. Okay. Thank you. Eh. Alright. Okay. Alhamdulillah. Dah selesai. So, yeah, already complete dulu. Abang, kejap bang. Yeah. Okay. Tak confirm. Okay, settle gambar bukti confirm bill. Alhamdulillah. Okay, give user five bravo good new good attitude. Good execution reasonable. Alright, let's go. Alhamdulillah, settle. Order yang ketiga. Alhamdulillah. So, yeah, sekarang ni. Okay, I think that's all lah untuk video
untuk hari ini. So yeah, kita akan jumpa lagi for the next video. Minta maaf kalau ada salah dan silap. So yeah, kalau korang suka konten-konten macam ni, jangan lupa like, share dan juga siapa belum subscribe, jangan lupa tekan subscribe kerana subscribe tu gratis. So yeah, insyaAllah kita jumpa lagi for the next video. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Peace. See ya. Bye-bye.